ikut kepada saya, maka berlaku perbalahan antara yang menyesatkan dengan yang disesatkan. Macam tadi dengan iblis juga akan berlaku perbalahan. Di dunia, Masya Allah, tabi ikut apa dia cakap. Nanti di akhirat akan saling menuntut satu kulla la'anat ukhta kulla, setiap kali datangkan satu kaum, la'anat ukhtaha, akan melaknat kaum yang lain. Di sana dilaknat, di sini ikut apa saja suruh. Ini merah-merah. Nah, kalau ini putih-putih, walaupun warnanya merah. Di dunia ikut. Nanti di akhirat akan saling melaknat. Sebab kenyataan dan kebenaran akan tersingkap di sana. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bikullin dha'fun." Masing-masing daripada kamu akan dapat azab sesuai dengan kamu punya perbuatan. Orang yang menyesatkan dengan orang yang disesatkan sama-sama akan diazab oleh Allah Subhanahu. Siapa yang boleh menyelamatkan adalah kita sendiri bila mana bijak untuk memilih yang mana benar untuk diikuti dan mana salah untuk kita tinggalkan. Di antaranya adalah mengikut dengan para al-ulama. Qala alladziina utul ilma, orang berilmu berkatakan innal khizya al-yawma was-su'a 'alal kafirin. Sesungguhnya penghinaan dan azab adalah bagi orang-orang yang kafir. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Akan bercerita tentang tentang dua jenis kematian. Macam manakah malaikat mencabut ruh orang-orang yang zalim dan bagaimana malaikat mencabut ruh orang-orang yang saleh. Daripada ayat yang ke-28 dan juga ayat yang ke-32 bercerita tentang bagaimana malaikat mencabut ruh orang yang zalim dan mencabut ruh orang-orang yang baik. Apakah yang dikatakan? Kalau kepada orang yang zalim, malaikat akan mencabut dengan kuat dan juga menyakitkan serta dihina. Akan tetapi orang-orang yang baik akan diucapkan kalimat tahniah oleh malaikat kepada mereka yang dicabut oleh Allah Subhanahu malaikat, sementara amalnya adalah amal yang baik. Jadi malaikat ini ada dua cara mencabut kepada ruh. Ruh yang tak nak keluar, ruh orang-orang yang fasik, yang kafir, tak nak keluar. Oleh sebab itu mereka, orang yang meninggal dunia, kalau dia orang kafir atau orang fasik, berada di keranda, mereka akan mengatakan, "Hei, kamu nak pergi mana? Nak pergi mana? Aku tak nak pergi situ, kembalikan aku ke dunia." Tapi kalau orang yang beriman, jangan kamu duduk tunggu lama-lama, terus hantarkan saya pergi kubur sana. Oleh sebab itu dalam fiqh dikatakan kalau seorang meninggal dunia, salah satu adabnya adalah mempercepat untuk mengembumikan. Kalau dia orang yang baik, dia akan rindu kepada apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di alam sana. Macam mana kalau orang rindu nak jumpa dengan keluarganya, balik daripada jauh, dah sampai airport, nak balik rumah, pergi singgah, pergi ke entah, pergi pusing sana, tak sabar dia nak sampai ke rumahnya, nak jumpa dengan dia punya siapa-siapa yang dikasihi. Macam itu juga orang meninggal dunia. Yang baik semakin rindu kepada barzakh sana, sebab prosedur untuk masuk nak dapat nikmat tu kena masuk dulu, ditutup dulu, datang munkar dan nakir dulu, baru dia dapat. Tapi dah tak sabar sebab kenikmatan yang menunggu. Tapi yang mereka itu adalah disediakan adab. Mereka mengatakan, "Kamu jangan balik saya ke sana. Kembalikan saya nak hidup ke dunia." Nak kembali ke mana? Hakada perbezaan orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang mendapatkan husnul al-khatimah, yang kalau kita punya ruh dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk daripada ayat yang ke berapa itu? Yang ke-32, yakni dicabut oleh malaikat thayyibin dalam keadaan selesa dan nyaman ketika dicabut oleh malaikat pencabut ruh, dan diucapkan tahniah, selamat sejahtera untuk kamu masuk dalam barzakh, mendapatkan nikmat insya-Allah. Dan kita termasuk orang-orang ditemankan dengan amal perbuatan baik kita selama hidup di dunia insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Ada yang mau tanya? Ustaz,
Nah, hubungan hidup dengan orang mati. Saya pernah baca riwayat seorang alim hidup dengan alim yang telah meninggal dunia. Adakah amanah yang alim dengan dunia itu boleh dipakai? dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda ketika ditanya oleh seseorang, "Ya Rasulullah, adakah seorang bila mana meninggal di dunia terputus hubungan kita, hubungan anak dengan orang tuanya?" Nabi kata, "Tidak." Yani masih bolehkah berbakti kepada orang tua setelah meninggal dunia? Nabi kata boleh. Apa? As-salatu alaihima. Menjadi imam salat kepada salah satu daripada keduanya bila mana meninggal dunia. Yang kedua mendoakan. Yang ketiga menunaikan wasiat dan amanahnya. Dan yang keempat menyambung tali silaturahim yang tidak dapat disambung kecuali melalui keduanya. Daripada 4 perkara yang disebutkan oleh Nabi, menunaikan wasiat. Wasiat orang tua kepada anaknya adalah akan mendapatkan ganjaran berbakti kepada kedua ibu bapa. Wasiat guru kepada muridnya tentunya adalah wasiat yang baik. Adalah menunjukkan bakti murid kepada gurunya juga. Yani na'am, wasiat daripada orang, baik itu orang tua ataupun guru ataupun kawan ataupun jiran yang berwasiat, bila mana meninggal dunia, kita yang menerima wasiat, selagi wasiat itu baik, maka kita digalakkan untuk melakukan wasiat itu untuk mendapatkan fadilah, menunaikan apa yang menjadi hak kepada orang yang mewasiatkan. Kalau itu teman, kita tunaikan hak teman. Kalau itu jiran, kita menunaikan hak kejiranan walaupun sudah meninggal dunia. Kalau itu orang tua, hak orang tua. Kalau itu guru, hak guru, dan seterusnya. Maksud saya, seorang alim meninggal, orang alim yang lain bermimpi berjumpa dengan dia. Orang alim meninggal itu bagi amanah. Dan bila ditanya bagaimana Allah menyediakan kamu, kata Allah buat baik sangka dengan aku, Allah buat baik dengan aku kerana amalan sekian-sekian. Boleh tak kita beramal dengan amalan yang dicipta melalui mimpi? Beramal itu diperbolehkan, tetapi bukan menjadi satu hal yang satu nas di dalam hadis ataupun di dalam ayat. Biasanya kalau amalan yang dilakukan adalah amalan yang dibenarkan dalam syarak, boleh. Kalau amalan itu tak dibenarkan dalam syarak, walaupun dalam mimpi, walaupun dalam jaga juga, maka tidak dibenarkan beramal dengan amalan yang dilakukan oleh sesiapapun juga kalau bercanggah dengan syarak. Sebab di dalam hadis, dalam kisah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Imam Ibnu Katsir meriwayatkan, mengkisahkan 2 orang sahabat Nabi yang mempunyai hubungan yang begitu rapat satu dengan yang lain, sehingga masing-masing mengatakan kalau siapa yang meninggal dulu berusaha untuk melihat di dalam mimpi, maka salah seorang daripada mereka meninggal terlebih dahulu. Maka tak lama sahabatnya yang masih hidup bermimpi dan melihat dalam mimpinya dan bertanya, "Bagaimana keadaanmu di dalam barzakh sana?" Diberitahukan dia berada dalam keadaan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi ada nampak kesan pada lehernya macam satu pertanda. Kemudian ditanya, "Itu tanda di leher kamu kenapa?" Diberitahukan kepada orang yang bermimpi ini, "Saya ada hutang kepada seorang Yahudi yang belum saya bayarkan walaupun saya sudah sediakan. Dan barang itu saya letakkan di rumah saya, di tempat, tunjukkan tempatnya. Lalu dia minta bagi tahu supaya duit yang disimpan untuk bayar hutang itu diambil dan diserahkan kepada si Yahudi." Maka setelah bangkit daripada tidurnya, maka dia datang ke rumah keluarga yang meninggal dunia itu. Kemudian disambut pun karena ahli keluarganya kenal ini adalah sahabat rapat kepada ayahnya. Maka didatangi tempat yang ditunjuk dalam mimpinya itu, dan memang di situ ada bag ataupun kantong yang memang diisi duit untuk nak bayarkan kepada si Yahudi. Jumlahnya pun sebiji macam mana diberitahukan dalam mimpinya. Datang kepada Yahudi itu, tak dibagi terus, ditanya, "Bagaimana kamu berjiran dengan si fulan tu yang meninggal dunia?" Diberitahukan dia orang baik, hanya dia ada hutang kepada saya, tak bayar. Ditanya berapa hutangnya, jumlahnya sama dengan duit yang disimpan di dalam bag itu. Maka diserahkan duit itu kepada si Yahudi tersebut. Daripada mana orang yang hidup ini tahu
apa yang terjadi kepada orang yang mati melalui mimpinya. Maka dalam hal ini perbuatan yang diberitahukan ataupun yang berlaku dalam mimpi tidak keluar untuk menjadi hukum yang mesti dilakukan kepada orang yang hidup. Tapi hukum itu bila mana ingin dilakukan, silahkan sahaja, tetapi tertakluk kepada kaedah-kaedah syarak. Adakah apa yang dilakukan oleh orang yang mati yang diberitahukan kepada orang lain bertepatan dengan nas-nas syarak atau tidak? Kalau bertepatan dengan nas-nas syarak, silahkan untuk melakukannya karena tidak melanggar bercanggah dengan hukum syarak. Tapi kalau bertentangan dengan hukum syarak, maka perkara ini tak ada yang boleh untuk membenarkan perbuatan tersebut bila mana bercanggah dengan syarak. Bergantung kepada apa yang disuruh untuk dilakukan. Ada lagi yang mau tanya? Saya nampak muslimat ini pandai semua, Masya Allah. So, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya majlis kita adalah majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Afwan, teringat kepada kepada anda punya soalan. Di antara apa yang pernah dijumpai oleh Rasulullah, mendapat pesanan daripada orang yang meninggal dunia juga. Dan pesanan itu kita amalkan. Apa itu? Nabi berjumpa dengan Nabi Ibrahim masa Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim sudah meninggal atau belum? Sudah meninggal dunia. Kemudian Nabi Ibrahim beritahu kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, beritahu kepada umatmu, kalau syurga ini adalah tanahnya subur dan ghirasuha, tanaman syurga itu adalah kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Bacaan itu adalah pesanan Nabi Ibrahim kepada orang yang hidup daripada umatnya Rasulullah melalui Rasulullah SAW. Apa pesanan itu? Zikir. Maka dalam ini orang mati bagi tahu kepada orang yang hidup. Dilakukan atau tidak? La haula wala quwwata illa billah, dan zikir yang boleh dilakukan, maka dalam hal ini adalah boleh dilakukan juga. Sama juga dengan orang mati lain, kalau ada yang bagi tahu selagi amal yang disuruh itu bertepatan dengan syarak, boleh dilakukan. Kalau yang disuruh itu perkara-perkara yang tidak benar, maka tetap tak boleh. Siapapun yang bagi tahu, syarak menjadi ukuran utama kepada boleh atau tidaknya amalan dilakukan. Faham toh? Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga Allah bagi kecerahan kepada hati kita, kepada minda kita untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita daripada fitnah al-ghazwul fikri, yaitu perkara yang mengganggu akidah dan pikiran kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan juga mengamalkan kepada ilmu yang kita dapatkan. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesembuhan kepada Haja Fatimah binti Abdurrahman yang sedang mengidap kanser, dan juga kita punya orang tua yang selalu istiqamah bersama kita, Haji Abu Bakar bin Abdul Aziz. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala percepat kesembuhannya, afiah dan tamah insya-Allah, dan kita yang diberi sehat oleh Allah Subhanahu Wa Taala ditambah lagi kesehatan insya-Allah, dan ahli keluarga kita yang ada masalah daripada kesehatannya, semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkat majlis kita beri kepada mereka kesembuhan insya-Allah. Ala hadhihi kullu salih syamil akhir dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antal tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa bihamdika, salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf lewat hari ini.